Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai hai hai, saya Cikgu Lia. Kali ini, cikgu akan bimbing pelajar untuk menjawab soalan pemahaman novel khusus untuk mata pelajaran Bahasa Melayu SPM KSSM. Sebelum itu, jangan lupa suka, langgani dan kongsikan video cikgu ya. Ya pelajar, cikgu kongsikan gambaran umum bahagian B iaitu bahagian pemahaman. Cadangan masa menjawab bagi bahagian ini ialah 60 minit atau 1 jam. Terdapat 3 soalan pemahaman yang dikemukakan. Soalan ke-6, bahagian petikan umum. Soalan ke-7, bahagian petikan sastra. Dan soalan ke-8, bahagian novel. Soalan pemahaman petikan umum dan petikan sastra memperuntukkan 25 markah. Manakala, soalan pemahaman novel memperuntukkan 10 markah. Oleh itu, jumlah keseluruhan markah bagi bahagian ini ialah 35 markah. Berikut ialah kajian novel tingkatan 4 dan 5 mengikut zon. Zon 1 yang melibatkan negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan Perak. Novel yang dikaji dalam tingkatan 4 ialah novel Jendela Menghadap Jalan. Bagi tingkatan 5 pula, novel Songket Berbenang Emas. Zon 2 yang melibatkan negeri Selangor, Negeri Sembilan, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Wilayah Persekutuan Putrajaya. Novel yang dikaji dalam tingkatan 4 ialah novel Lieutenant Adnan Wirabangsa. Bagi tingkatan 5 pula, novel Tirani. Zon 3 yang melibatkan negeri Melaka, Pahang, Terengganu dan Kelantan. Novel yang dikaji dalam tingkatan 4 ialah novel Pantai Kasih. Manakala, bagi tingkatan 5 pula, novel Bima Sakti Menari. Seterusnya, zon 4 yang melibatkan negeri Johor, Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan. Novel yang dikaji dalam tingkatan 4 ialah novel Di Sebalik Dinara. Manakala bagi tingkatan 5, novel Silir Daksina. Untuk bahagian pemahaman novel, pelajar akan diuji dengan 2 soalan. Soalan 8 ceraian 1 ialah soalan berbentuk pemindahan maklumat berdasarkan petikan sebuah novel daripada mana-mana novel 4 zon. Panjang petikan yang diberi ialah 100 hingga 120 patah perkataan. Soalan 8 ceraian 2 ialah soalan berbentuk pemikiran kritis dan soalan berdasarkan novel yang dikaji mengikut zon masing-masing sama ada novel tingkatan 4 atau 5. Markah keseluruhan bagi soalan ini ialah 10 markah. Walau bagaimanapun, kombinasi markah soalan 1 dan 2 tidak tetap. Soalan 8 ceraian 1 tiada markah khusus untuk bahasa dan markah diberi mengikut deskripsi pemarkahan. Soalan 8 ceraian 2, maksimum markah bahasa ialah 2 dan dinilai secara holistik atau menyeluruh. Baik pelajar, mari kita sama-sama dengarkan bacaan petikan cerpen soalan 8 ceraian 1. Dahlia punya potensi untuk mendapat kejayaan cemerlang dalam STPM. Saya sudah berangan-angan daripada murid kelas kita ramai yang akan lulus dengan cemerlang. Hanya itulah hadiah yang besar sebagai seorang guru. Kata-kata Dahlia menjadi tersangkut di kerongkong. Dia tidak mahu menangis. Dia perlu kuat. Selasa, dia tidak ke sekolah kerana adiknya sakit. Ditambah lagi, dirinya lemah kerana meredah arus sungai untuk menyelamatkan Said. Manakala, dia semalam menghantar anggerik ke klinik untuk kali kedua. Waktu sudah ditetapkan oleh doktor. Masakan boleh mengubahnya. Dahlia memandang ke kiri. Kelihatan paparan graf peratus keputusan SPM dan STPM sepanjang 10 tahun. Bukankah sesuatu masalah itu jika dipendamkan akan menjadi nanah lalu menyeksa diri sendiri?
dipetik daripada novel Songket Berbenang Emas, karya Khairuddin Ayyib, Kementerian Pendidikan Malaysia. Cikgu kongsikan langkah-langkah untuk menjawab soalan 8 ceraian 1. Pesanan cikgu, sebelum mencari jawapan, pastikan pelajar membaca arahan soalan. Baiklah pelajar, langkah pertama, fahami kehendak soalan, kesan kata tugas atau kata kunci yang terdapat dalam soalan tersebut. Langkah seterusnya, baca petikan cerpen sehingga pelajar benar-benar faham dan kemudian analisis petikan tersebut untuk mencari isi-isi jawapan. Seterusnya, pindahkan maklumat atau isi jawapan dalam bentuk ayat yang lengkap dan gramatis. Akhir sekali, simak jawapan pelajar. Pastikan tiada kesalahan tata bahasa, ejaan dan tanda baca dalam jawapan pelajar. Soalan 8 ceraian 1 mahukan pelajar mengemukakan punca-punca dahlia tidak dapat hadir ke sekolah. Ayat-ayat yang cikgu tandai dengan warna biru ialah isi-isi jawapan bagi soalan tersebut. Terdapat 4 isi jawapan dalam petikan cerpen ini, iaitu Selasa, dia tidak ke sekolah kerana adiknya sakit. Ditambah lagi dirinya lemah kerana meredah arus sungai untuk menyelamatkan Syed. Dia semalam menghantar anggerik ke klinik untuk kali kedua. Waktu sudah ditetapkan oleh doktor, masa akan boleh mengubahnya? Selanjutnya, pelajar perlu memindahkan maklumat atau isi-isi jawapan tadi kepada jawapan yang lengkap dan gramatis. Langkah pertama, ubah sedikit ayat asal daripada petikan cerpen kepada ayat yang lebih tersusun dari segi struktur dan perkataannya. Cikgu bacakan isi jawapan pertama. Selasa, dia tidak ke sekolah kerana adiknya sakit. Perkataan Selasa dalam kotak merah, pelajar tukarkan dengan frasa pada hari Selasa. Seterusnya, isi kedua. Ditambah lagi, dirinya lemah kerana meredah arus sungai untuk menyelamatkan Syed. Frasa ditambah lagi dalam kotak merah, pelajar tukarkan kepada frasa tambahan lagi. Isi ketiga, dia semalam menghantar anggrek ke klinik untuk kali kedua. Frasa dia semalam dalam kotak merah, kamu tukarkan kepada frasa semalam dahlia. Gunakan nama watak dalam jawapan kamu. Isi keempat, waktu sudah ditetapkan oleh doktor, masa akan boleh mengubahnya. Dalam ayat ini, antara perkataan masa akan dan boleh, kamu tambah dengan nama watak dahlia. Langkah seterusnya pelajar, pastikan jawapan ditulis dengan lengkap dengan menggunakan ayat yang gramatis. Elakkan daripada menulis dalam bentuk poin. Ambil sebahagian daripada ayat soalan untuk dijadikan kepala jawapan. Seterusnya, gunakan penanda wacana untuk menunjukkan koheren atau pertautan antara jawapan. Cikgu bacakan jawapan yang lengkap. Punca-punca dahlia tidak hadir ke sekolah oleh sebab pada hari Selasa adiknya sakit. Perhatikan pelajar, dalam ayat ini cikgu tinggalkan frasa dia tidak ke sekolah kerana daripada ayat asal dan kekalkan frasa adiknya sakit. Hal ini kerana cikgu mahu ayat ini menjadi ayat yang gramatis. Cikgu sambung bacakan jawapannya. Tambahan lagi, dirinya lemah kerana meredah arus sungai untuk menyelamatkan Syed. Selain itu, semalam Dahlia menghantar anggerik ke klinik untuk kali kedua. Di samping itu, waktu sudah ditetapkan oleh doktor, masakan Dahlia boleh mengubahnya? Seterusnya, soalan 8 ceraian 2. Jawab soalan di bawah berdasarkan novel-novel yang berikut. Ya pelajar, senarai novel dalam soalan ini ialah novel-novel yang dikaji mengikut zon. Pelajar, pilih satu novel mengikut zon masing-masing. Cikgu bacakan sambungan soalannya. Dalam setiap novel terdapat peristiwa yang memberikan pedoman kepada pembaca.
berdasarkan dua peristiwa dalam sebuah novel yang telah anda pelajari, jelaskan peristiwa yang boleh dijadikan pedoman hidup. Soalan ini mahukan pelajar mengemukakan dua peristiwa daripada novel yang dipilih oleh pelajar yang memberikan pedoman hidup. Pedoman hidup bermaksud panduan hidup. Bagi soalan ini, markah penuh ialah 6. Dua isi yang dikemukakan pelajar, pelajar boleh mendapat 4 markah. Dan markah bahasa ialah 2. Ini ialah contoh jawapan bagi soalan 8 ceraian 2. Untuk jawapan ini, cikgu mengkaji novel Di Sebalik Dinara, novel tingkatan 4 bagi zon 4. Cikgu bacakan jawapannya. Novel yang saya kaji ialah novel Di Sebalik Dinara karya Dayang Nur. Terdapat beberapa peristiwa yang boleh dijadikan pedoman hidup dalam novel ini. Ya pelajar, kita mulakan jawapan dengan menulis pendahuluan. Dalam ayat pendahuluan ini, pelajar kemukakan tajuk novel yang dikaji dan nama pengarang novel tersebut. Ayat yang seterusnya pula menjawab kehendak soalan. Hal ini dapat membantu pelajar untuk memberikan tanggapan pertama dan keselesaan kepada pemeriksa untuk menyemak jawapan pelajar selanjutnya. Kerana pelajar perlu ingat, markah bahasa dalam jawapan ini diberikan secara holistik. Cikgu bacakan jawapan seterusnya. Pertama, peristiwa kerjasama dan usaha yang dijalankan oleh Dr. Maxi, Akram dan Kaki Tangan Soft Lab untuk menyelamatkan Dinara daripada musnah. Hal ini kerana Carl yang merupakan pengasas Dinara terbaring lumpuh dan mengharapkan mereka menyelamatkan Dinara. Peristiwa ini menjadi pedoman hidup agar sentiasa bekerjasama dalam menyelesaikan sesuatu masalah. Dalam perenggan jawapan ini, pelajar gunakan teknik pesan iaitu singkatan bagi PE untuk pernyataan atau peristiwa dan SAN untuk alasan. Hal ini sangat penting pelajar kerana soalan kebat berbentuk pemikiran kritis ini memerlukan pelajar memberikan contoh peristiwa dan kemudian memberi sebab atau alasan mengikut kehendak soalan. Untuk menunjukkan pertautan antara jawapan, gunakan penanda wacana. Sekiranya soalan tidak menyatakan secara khusus bilangan jawapan yang dikehendaki, pelajar kemukakan 3 pesan. Pelajar boleh hentikan seketika video ini untuk melihat contoh jawapan yang cikgu paparkan. Pelajar, di sini cikgu kongsikan beberapa contoh lain soalan 8 ceraian 2. Pertama, huraikan cabaran watak yang dihadapi watak utama dan cara mengatasi. Kedua, jelaskan konflik dalaman yang dihadapi oleh watak utama. Ketiga, huraikan sifat positif yang boleh dicontohi oleh para pembaca daripada novel ini. Keempat, jelaskan sebab permulaan cerita tersebut menarik perhatian pembaca. Kelima, jelaskan peristiwa yang menunjukkan kepincangan masyarakat yang terdapat dalam novel tersebut. Keenam, huraikan peristiwa yang menimbulkan rasa simpati terhadap pembaca. Alhamdulillah, cikgu doakan semoga pelajar-pelajar yang cikgu sayangi mendapat 1000 manfaat daripada pelajaran pada kali ini. Cikgu akhiri dengan kata-kata hikmat. Sesiapa yang tidak merasai pahit getir menuntut ilmu walaupun seketika, maka dirinya akan terjerumus ke dalam kehinaan, kejahilan seumur hidupnya. Kita jumpa lagi di segmen yang lain nanti. Salam sayang. Bye.